안녕하세요. 보기만 해도 말이 되는 말레이어. 듣고 따라하기 영상입니다. 지금까지 공부한 내용들을 말레이어 단어와 문장을 가지고 현지 원어민 선생님의 발음으로 듣고 따라해보는 영상입니다. 자투리 시간을 이용해 많이 듣고 따라하시면 말레이어 향상에 많은 도움이 될 것입니다. 자, 그럼 시작해보겠습니다. Bab 39. Kan. 1. Pergi. Awak duduk di sini. Jangan pulang sebelum pukul 10. 2. Me. Basuh kain ini. Halau lembu-lembu itu. Jawab soalan ini jika boleh. Berus gigi tiap-tiap hari. Berus gigi awak tiap-tiap hari. Rotan budak jahat itu. 3. Berdiri di sini. Jangan berjalan di atas rumput. Berjabat tangan dengan dia. 4. Tinggalkan surat-surat itu di atas meja. Sampaikan salam saya kepadanya. Susukan budak ini. Susukan bayi ini. Kosongkan bakul itu. Lah, awak tidurlah di sini. Balaslah surat abangmu itu. Bersenamlah tiap-tiap pagi supaya badan kamu sentiasa sihat. Keluarkanlah semua buah manggis itu supaya dapat kita kira. Kan, awak hendak ke kedai? Belikan saya ubat batuk. Bawakan saya segelas air. Padamkan lampu itu. Saya tak sampai suisnya. Bacakan surat ini. Tulisannya halus benar. Sila. Tolong. Sila. Tolong. Sila kembalikan buku itu. Tolong kembalikan buku itu. Sila duduk. Tolong duduk. Sila buka muka surat 47. Tolong bukakan tin ini. Sila bersihkan meja masing-masing. Tolong bersihkan meja saya. Batuk. Salam. Bungkus. Suis. Pintu pagar. Terima kasih. Muka surat. Ubat batuk. Biar. Kira. Bangunkan. Nampaknya. Berehat. Rebus. Berat. Letih. Berkunci. Sihat. Timah. Mak, mak. Makcik Esah datang. Emak, pergilah bukakan pintu pagar tu. Timah, pintu pagar tak berkuncikah, Mak? Emak, tak berkunci. Pergilah bukakan. Timah, baiklah, Mak. Timah membukakan pintu pagar. Sila masuk, Makcik. Makcik Esah. Terima kasih. Mak kau buat apa? Timah. Mak tengah masak. Apa makcik bawa ni? Berat nampaknya. Makcik Esah. Buah mangga ada, buah rambutan ada. Timah.
Bak timah bawakan. Makcik Efsah. Timah bawa yang ini, biar makcik bawa yang ini. Mak. Ah, Kak Efsah. Sila naik. Makcik Efsah. Terima kasih. Latihan. Satu. Sila duduk di kerusi masing-masing. Dua. Masukkan minyak ke dalam kuali. Tiga. Tolong bawakan topi keledar. Empat. Jangan berikan sebarang maklumat kepada pemanggil yang tidak dikenali. Lima. Jangan hisap rokok dalam bangunan ini. 6. Tolong tunjukkan kepada saya arah ke lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur. 7. Jangan letak kenderaan di sini. 8. Bawakan menu untuk kami. 9. Apabila awak letih, sila berehat. Apabila awak letih, silalah berehat. 10. Tolong kejutkan saya pada pukul 5. 자, 오늘 강의는 여기까지입니다. 좋아요 버튼과 댓글, 구독 버튼을 눌러주시면 큰 힘이 됩니다. 감사합니다. 드림아카세.